Hi, kids. Hey. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. See you next time. Let's learn the colors. Red. Red. Yellow. Yellow. Green. Green. Yeah.
blue. Blue. Black. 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 Blue. Blue. Green. Yellow. Yellow. Red. Red. Wow! B. Yay! C. Woo! D. Yay! Wow! E. F. Yay! Wow! G. Yay! Yay! H. Yay! Wow! I. J. Yay! Wow! K. Yay! Yay! L. Yay! Wow! M. N. Yay! Wow! O. Yay! Yay! P. Yay! Wow! Q. R. Yay! Wow! S. Yay! Yay! T. Yay! Wow! U. V. Yay! Wow! W. Yay!
X. Yay! Wow! Y. Yay! Yay! Z. Wow! One. Yay! Two. Yes! Woo! Three. Four. Wow! Five. Yes! Woo! Six. Seven. Wow! Eight. Yes! Woo! Nine. Yay! Ten. Red. Yellow. Turquoise. Green. Pink. Orange. Purple.